Pereka fesyen tersohor Dato' Haji Rizalman Ibrahim dilantik oleh Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia sebagai ahli lembaga pengarah Universiti Teknologi MARA UiTM. Beliau yang juga pengarah eksekutif dan juga pengerusi Kumpulan Syarikat Rizalman Ibrahim telah menandatangani surat pelantikan sebagai ahli lembaga pengarah UiTM pada hari ini, Jumaat 16 Oktober di Pejabat Menteri Pengajian Tinggi Putrajaya. Perkara tersebut diumumkan menerusi sebuah kenyataan daripada Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Syarikat Rizalman Ibrahim, Muhammad Faizul Surani sebentar tadi. Rizalman juga merupakan alumni UiTM, adalah graduan daripada Diploma Seni Lukis dan Seni Reka dalam jurusan Fashion bermula pada tahun 1989 sehingga 1993. Dan pencapaian terbaik beliau yang pernah disandang ketika menuntut di ITM kini, UiTM, adalah pelajar terbaik kajian jurusan dan fakulti serta pelajar terbaik diploma seni lukis dan seni reka fashion. Semoga dengan pelantikan tersebut akan memacu UiTM ke arah kecemerlangan serta mencapai tahap terbaik sebagai sebuah universiti awam berkualiti di negara ini. Jawatan di sandar Rizalman kini pernah dipegang usahawan muda Vivi Yusof yang juga pengasas Fashion Village dan Dark Group yang dilantik pada 26 Mei 2019. Walau bagaimanapun, pada 28 September lalu, UiTM telah membuat pengumuman menerusi posting di laman sosial rasmi Instagram mereka mengenai penamatan kontrak Vivi sebagai ahli lembaga pengarah. Menerusi hantaran tersebut, UiTM telah memuat naik status penghargaan dan terima kasih kepada Vivi di atas hikmat bakti sebagai ahli lembaga pengarah universiti berkenaan.